Komuniti sukan lasak seperti papan selaju dan basikal BMX di Perlis gembira dengan siapnya taman papan selaju skatepark dan BMX dikenali sebagai Extreme Park terletak berhampiran kawasan parkir di belakang Hospital Tuanku Fauzia. Pengerusi Jawatan Kuasa Kemudahan dan Prasarana Awam Pengangkutan, Belia dan Sukan dan Badan Bukan Kerajaan Negeri, Hamizan Hassan berkata, Extreme Park yang dibina dengan kos RM180,000 dan siap 31 Disember lalu itu sudah digunakan sepenuhnya oleh penggiat sukan berkenaan. Beliau ditemui selepas majlis penyerahan projek kerja membina dan menyiapkan sebuah taman skatepark dan lain-lain kerja berkaitan di negeri Perlis di Extreme Park Jalan Tun Razak. Tapak ini kita gabungkan skateboard, rollerblade, BMX, push bike, scooter dan juga beberapa sukan-sukan swing yang lain lah di dalam satu kawasan. Dan ini adalah merupakan satu inisiatif keprihatinan pihak kerajaan negeri kepada peminat-peminat daripada kumpulan beliau yang meminati sukan asal.